Maka satu orang tak boleh untuk halalkan apa yang Allah haramkan dan haramkan apa yang Allah halalkan. Sekalipun dia tu serban besar, sekalipun dia ceramah lama, dia tak boleh. Apabila Adi bin Hatim At-Ta'i, dia datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia Kristian. Dulunya dia dengar Nabi sallallahu alaihi wasallam baca ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Mereka mengambil pendeta-pendeta mereka, padri-padri mereka sebagai tuhan-tuhan selain daripada Allah. Ali bin Hatim, dia Kristian, dia tahu walaupun dia masuk Islam, dia kata, ya Rasulullah, ma'abaduhum, wahai Rasulullah, orang Kristian ni macam mana pun dia tak sembah padri. Dia habaq kat Nabi, orang Kristian tak sembah padri, dia Allah juga. Nabi kata, innahum ahallu ma harramallah fayastahillunahu wa harramu ma ahallallah wa ahallu ma harramallah fayastahillunahu wa har wa yastahillu ma harramallah fayastahillunahu wa harramu ma harramallah fayuharrimunahu. Dia patut kata Nabi, apa yang Allah haram halalkan mereka haramkan. Lalu pengikut-pengikut mereka juga turut haramkan. Dia tak ikut Allah punya, ikut hak, hak ni, hak ulama dia punya. Apa yang Allah halalkan dia haramkan, apa yang Allah haramkan dia dia halalkan. Nabi kata fadzalika ibadatuhum iyyahum, itulah ibadat mereka kepada padri. Tak boleh agama, padahal walaupun besarlah tu alul kitab, tak boleh. Sebab agama bukan milik siapa-siapa. Ad-dinu lillah. Agama milik milik Allah. Maliki yaumiddin. Sebab tu kiamat dinamakan yaum yaumiddin. Hang jadi mufti ke? Hang jadi syekh besar ke? Hang mengajak masjid Nabi ke? Masjidil Haram ke? Hang tak ada kuasa atas agama. Agama milik Allah mutlak. Maka rujukkan agama Al-Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam.